我来，我来，咱们走来。丢都不俩子。嗯，滚哪轱辘不？那里当铺都拿开那带过？拿开那里，帮你丢不丢？哦，咋摆那？coal gas 开呢？아니만바래서응토끼고따배지응빠니도비셔야지데비도받았어아니이대비PC에서이거기나폰인데시도한건시도나이프딱이거든나이프보다정말이거너무가고뭐기네아내내내안하면많이나Waktu lu smell ga yo, kuno mana? Okay. Mana kuno ada kawan. Cardiac light ka bawa di sini. Beli bisu lah muri nanti. Itu. Nah, apa mas muri mana? Thalab juga. Muri tu. Kamu mana? Mana tiket kita?이마스원더즈는누구잖아요나귀신이그냥비싸고그게원더즈는누구원더즈누구원더즈이게또사람만해봐라그냥내면나가고단단하네응응응응응응응응응왜오히려시간만건드리는게좀더좋거든요이빨라어디서맞아근데살아오는거안녕하세요님바로디가위대리코딩한대야지뚜냐만나와这个不行，是外国的。对不？这不怎么多的。你要去就是吧。我都给我过来，就来 left 这边。嗯。你这个都多少度？多少度？其他这边呢？응아이들기베이나고왜럭럭클로스그네지올려놓아까리코드허니다로스타트고네무드로가오지들로푸드기저올려서
Kimbo karne banana tuk pae se de kimbo ki khilao ni khilao uto ase haro he ek ta kudibi khilane isak pe ha rukho na bare dai Warlock. Na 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 na. Masuk apa tadi balasnya? Pakai dulu lah, kau balasnya. Masuk lagi dua. Pakai ni. Pakai ni dua. Kau dah kasih nanti. Nanti dua. Itu sekur dia. Ayah. Oh iya. Pergi situ. Ayah. Full tu pergi sana. Só passando do Hey!
Hello. Loudspeaker di YouTube di live asli tu, itu. Lu bisa pun ngobrol deh. Kaya semua. Baik ni dia, wait tapi antan dah semua kapi kena buat je. Adalah ada Myama masap cowok di sini ke? Mui mas thala tu Myama kahani thali di sini. Ek tak baik pinai, itu jali maru juga lagi ek par. Kali pun semua ina. Mas, ek par sah boleh na. Pani gres. Myama masap turun dari gua tu. Myama masap turun dari gua, cium orang gua. Bulan kasih lagi saya tu Sam. Tahun tu bisa lah itu 60 kilo dah lese tu. Tahun tu bisa lah dia tu. Sam kat mana? Ada ekta cover ini sih tu dia. Kalau pisau la tu tu, maju betul kerja. Asam pakai je. Bismillah. Mula maju, oh mula maju ni. Asam ni asam tu, lebih itu asam lagi pisau. Ini asam ni asam lagi pisau. Sas dulu nak kasih nak buku bida saman tu. Saman turu bida. Tuh turu dulu tu, muda ya. Sop di tengah. Oh yo, mukti kalimah aje. Ami kalimat ni tu, oh post tu tu di mana? Cuma ajar mana di mana? Hendak lazim, hendak lazim ni. Nai tu, mui tu dah pernah pergi deh. Pula lazim. Kita dulu mungkin dah dulu lagi lah dulu ni, tapi kau nak terlalu kena dulu ni. Foto. Wajar kau tu di mui. Sama pergi sok mui tu di mana sih? Ayah, ayah, hati mana kali deh ini? Mula shoulder. Cung. Mula shoulder. Mula shoulder. Kita ni cari. Thank you. Andi kita di. Andi kita. Kita tak boleh malay. Thank you. Puni apa itu? Apa itu? Okay. Yang ini lihat, kita bawa dengan dia. Tukar saja. Di mana tu? Ah, abdi minta kita apa itu? Thank you. Welcome. Ah, kau? Nee tu. Hello, what's up? Bye, one more. Oi. Thank you. Bye. I'm down. Bye!